Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalam ala Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. เรียนพี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ที่รับชมออนไลน์นะครับในรายการพิเศษของเราในค่ำคืนนี้นะครับคืนนี้นะครับตาวุนทีวีและก็วากัฟทีวีนะครับมีรายการพิเศษที่มาร่วมพูดคุยกันกับพวกเรานะครับในประเด็นเรื่องของการศึกษานะครับก็คือการจัดการศึกษากับพลังการขับเคลื่อนด้วยเครือข่ายนะครับวันนี้เจอกับผมครูอัมดุลลอฮ์เซงนะครับรองผู้จัดการโรงเรียนหัดใหญ่วิทยาคารและก็อุปนายกสมาคมเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลามพร้อมๆกับดร.อัมดุลลอฮ์ยีเลาะนะครับซึ่งเป็นรองขออภัยฮะซึ่งเป็นนายกสมาคมเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลามและก็เป็นผู้รับใบอนุญาตและก็ผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนซอลิฮียะห์นะครับที่โคกโพนะครับใกล้ๆกับที่เรากำลังอัดเสียงตรงนี้นะครับกำลังออกรายการตรงนี้นะครับก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันสบายๆครับผมขอเรียกอุสตาดล้อนะครับเพราะว่าผมเคยชินกับเรียกท่านว่าอุสตาดล้อว่าทำงานมาด้วยกันนะครับก็หัวข้อที่เราพูดคุยกันคือการศึกษานะครับกับการขับเคลื่อนกับพลังการขับเคลื่อนด้วยเครือข่ายนะครับคืนนี้แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของพวกเราก็ขออนุญาตให้อุสตาดล้อหรือว่าดร.ล้อของเราเนี่ยได้ทักทายพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก่อนนะครับเป็นลำดับแรกนะครับเรียนเชิญสาระครับBismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sama-sama kita ucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala นะครับขอชุกรแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานเนืมัตเราะห์มัตให้กับพวกเรา Saya nak cakap maaf nih untuk kaum ibu dan bapa dan juga ikhwah-ikhwah kita yang berada di rumah, kita nak campur dengan bahasa campuran ya, bahasa Melayu dengan bahasa Thai ya. Alhamdulillah kan. Sebenarnya saya ni sebagai diberi amanah untuk jadi terima amanah ni sebagai presiden jaringan sekolah Assalam Bistari dengan bahasa Melayu dan dengan bahasa Thainya Semakum เครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลาม tapi kita guna dengan bahasa Inggeris ni hurainkah Asa double S lepas tu A lah. Asa ni maksudnya Asa ni Assalam Smart School Association ya, sebagai jaringan sekolah Assalam kita yang mempunyai sekolah Assalam kita ni mempunyai anggotanya iaitu 73 buah sekolah daripada sekarang ni alhamdulillah daripada setiap wilayah yang sampai kepada wilayah Bangkok ya, alhamdulillah dan jumlah muridnya lebih kurang ya 40,000 orang dan juga guru tenaga pengajar iaitu 4,000 orang ni. Alhamdulillah ini sebagai maklumat ringkas tentang sekolah Assalam atau ringkas-ringkasnya sekolah Assalam ya. Ya, alhamdulillah. แล้วก็ภาษา lagu mana kita nak guna bahasa Sia ke bahasa Melayu ni okey boleh kita dua campur deh ก็เราจะใช้ภาษาไทยแล้วก็ภาษา Melayu ด้วยเผื่อพี่น้องรับฟังแล้ววากัฟทีวีของเราก็เป็นเครือข่ายที่เราถ่ายทอดสดไปยังหลายๆพื้นที่เราก็เลยพื้นนี้ลองดูใช้2ภาษา kita guna dua bahasa sebab ada adik akak kita ada peserta kita semua duduk tengah tengok kita sekarang ni duduk tengok dalam 3 wilayah pun banyak hak tak ada mahir atas bahasa Sia pun atau bahasa Thai pun ada juga boleh mau faham juga dah kalau kita boleh guna bahasa Melayu insyaallah kita guna bahasa Melayu bahasa Thai ganti-ganti dua bahasa insyaallah bahasa campuran ya ภาษา campuran นะ ครับก็เราจะใช้ภาษาลักษณะอย่างนี้นะครับก็เป็นอรรถรสอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการจัดรายการของเราเพราะว่าได้ใช้ภาษา2ภาษานะครับผมเองก็นานๆทีได้ภาษามลายูก็เป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันในการจัดรายการในค่ำคืนนี้เราพูดคุยกันสบายๆนะครับพี่น้องท่านไหนที่อยากจะพูดคุยกับพวกเรานะครับทั้งสองคนในค่ำคืนนี้ก็สามารถที่จะโทร
นะครับจากเบอร์ที่ปรากฏหน้าจอได้นะครับร่วมพูดคุยกันกับพวกเราได้ในค่ำคืนนี้เกี่ยวกับการจัดการศึกษาและก็พลังเรื่องของการใช้เครือข่ายในการขับเคลื่อนการศึกษาของเรานะadik kakak ada dengar ada tengok pada rumah sekarang kalau ada apa kita nak apa dah nak tukar menukar fikiran ataupun nak kecek pada rumah tu bolehlah apa tu kita nak tu pada bawah ni ada apa dah ada nombor telefon pada bawah ni boleh kita nak apa terosak mari call masuk kita boleh kecek ataupun tukar fikiran sesama kita pada lepas ni dah insyaallah Ustazครับอันดับแรกอยากจะให้สตาร์พูดถึงเรื่องของเครือข่ายไหนๆก็สตาร์ก็เป็นนายกสมาคมเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลามหรือว่าของแอสซ่าเนี่ยนะครับอยากจะให้สตาร์ลองพูดในเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับที่มาที่ไปของวิสัยทัศน์ของเราแล้วก็อะไรเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการรวมตัวเรารวมตัวกันเพื่ออะไรมีวิสัยทัศน์มีพันธกิจอะไรยังไงอันนี้นาวีสตาร์kita bagi keterangan atas semakum kita ni semakum sekolah As-Salam kita ni kata ada visi-visi gapo ada wisaitat gapo ada pantakit ataupun kerja ataupun misi kita tu gapo atau kita buat satu ataupun jaringan sekolah As-Salam ni insyaallah salam. Ya alhamdulillah lah. Sebenarnya nama sekolah Bistari ni dah iaitu sekolah jaringan sekolah As-Salam Bistari. Bistari ก็คือคุณภาพเครือข่ายสมาคมเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลามคำว่าคุณภาพตรงนี้นี่ไม่ได้ความหมายว่าโรงเรียนอัสสลามอยู่ในระดับคุณภาพที่พึงพอใจหรือระดับคุณภาพไประดับสูงเพียงแต่ว่าเราตั้งเอาเป้าหมายว่าเราจะนำไปสู่คุณภาพโดยความประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะberarti sekolah lain itu bukan คุณภาพdak dah sekolah yang lain-lain pun yang tidak masuk dalam jaringan ni pun kunafab juga tapi sebagai visi sebagai visi kata sebagai kita nak pergi masa depan insyaallah kita nak buat nak siapa kunafab kita ada tu tolong doa lah sebenarnya kita tolong doa lah insyaallah sebenarnya sekolah kita ni dia ada ปรัชญาเนี่ยปรัชญาที่มาที่ไปว่าเรารวมตัวเราสร้างเครือข่ายนั้นเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับก็ขอยกอายะห์อัลกุรอานซึ่งเป็นปรัชญาในการดำเนินงานของเราครับอัลลอฮฺบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวัลลซีบะอะซะฟิลอุมมียีนรอซูลัมมินฮุมยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิيتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين surah Al-Jum'ah ayat yang kedua iaitunya yang bermaksud dialah ya Allah Subhanahu wa taala lah yang membangkitkan daripada kalangan orang Arab yang ummiyin seorang rasul, seorang utusan daripada kalangan mereka sendiri yang membacakan ke atas mereka ayat akan ayat-ayatnya wa yuzakkihim dan membersihkan mereka tazkiyah membersihkan mereka wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah dan mengajarkan mereka akan kitab dan al-hikmah iaitu sebagaimana ahli tafsir mengatakan al-hikmah ialah as-sunnah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin sedangkan mereka yang sebelumnya adalah dalam kesesatan yang amat nyata sekali. Nah, sebenarnya dalamเครือข่ายkita ni sekolah dalamเครือข่ายkita ni kita letak pratya pratya falsafah untuk nak bertolak bagaimana kita nak bertolak di atas asasnya asas falsafah ni iaitu ayat Al-Quran iaitunya wa yuzakkihim wa yuzakkihim untuk nak tazkiyahขัดเกลาnak ขัดเกลาหมายความว่าขัดเกลาตรงนี้ก็คือขัดเกลาทั้งบุคลากรแล้วก็นักเรียนที่อยู่ในเครือข่ายของเรานะเพื่อจะนำไปสู่อัลกิตาบdanก็อัสซุนนะห์นะครับนั่นคืออายะห์ที่มาที่ไปนะครับส่วนวิสัยทัศน์ที่ได้กำหนดไว้ก็คือ jadi kata kita buat jaringan kita ni jadi kata bukan sekadar kita buat ni untuk semata-mata kita nak buat itu dah tapi kita buat sekolah kita jaringan sekolah ni ataupun semakum sekolah kita ni supaya kita nak jalan ke ayat Quran tadi nak ayat Quran tadi tu sebagai salah satu daripada panggil kata
การขับเคลื่อนอายะห์กุรอานเมื่อสักครู่ambil ayat Quran itu mai buatlah menjadi rupa tham sumber pelaksanaan kita ni adalah ialah mengikut ayat Al-Quran insya-Allah. Sebab apa cara dia? Paumar kita tu sebab sekarang ni dalam Quran ni royak cerak dah. Kata keadaan kita sekarang ni buat mereka tu duduk dalam kesesatan yang nyata. อยู่ในหนทางที่หลงผิดหรือหลงทางที่ชัดแจ้ง lalu itu dia kena ada cara kita buat nak buat ngano demo tu hak sesat tadi tu duduk dalam jalan yang cerah, jalan yang betul, iaitu yuzakkihim salah kata anda yuzakkihim at-tazkiyah bersih ni maknanya dari segi akidah dan juga akhlak masya-Allah. Lepas tu satu laginya wa yu'allimu humul kitab wal hikmah. Jadi kita belajar dengan ilmu daripada kitab, lepas tu al-hikmah วิทยาปัญญาเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของอุลามะหลายๆท่านก็บอกว่าก็คืออัสซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม. Lepas tu lagu Nabi salah. Ini sebagai ya nih falsafah nih falsafah ni besar kali kita kata nih. Lepas tu wisaiทัศน์kita ni nih mission kita ni iaitunya untuk nak ยกระดับคุณภาพการศึกษา untuk tingkatkan mutu pelajaran bagi anak-anak kita membangunkan base tadi apaคุณภาพ tadi tu คุณภาพ tadi tu เพื่อสันติภาพที่ยั่งยืน masyaallah keamanan yang tetap lah yang lama yang berterusan ด้วยเครือข่ายที่เข้มแข็งด้วยเครือข่ายที่เข้มแข็ง yaitu dengan jaringan yang teguh yang kuat. Sebab jaringan yang kita ada ni bukan jaringan untuk dalam negeri saja, bahkan kita ada juga jaringan di luar negara. Kita ada buat MOU dengan apa kata paki เครือข่าย kita ada. Apa dari negeri luar apa ada juga. Dan kerja bukan hanya buat MOU saja, tapi kita pun ada kegiatan sama juga yang kita buat. Nanti setelah ada gapo tadi selepas hari ni boleh bagi tahu tambah. และแนวทางแห่งวิทยาปัญญาแนวทางวิทยาปัญญาก็คือแนวทางจาเลนี่ialah แนวทางแห่งอัลกุรอานอัสซุนนะห์และก็อัลฮิกมะห์นั่นคือแนวทางวิทยาปัญญา kita ambil Quran ambil Al-Quran ambil sunnah tu untuk jadi cara untuk jalan kita supaya sekolah kita semua duduk dalam jaringan ni jadi sekolah ที่มีคุณภาพกลายเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพนะครับ Alhamdulillah lah. Dan satu lagi pula ni sebagai wisai tat dah kita dok letak nak jalan dah. Itu wisai tat kita. Dia jadi maknanya dalam ikutlah sebuah negara ataupun sebuah masyarakat, sebuahองค์กร mana-mana pun ia kena ada falsafah dia, lepas tu ada วิสัยทัศน์ในการที่จะดำเนินการในการจะขับเคลื่อนในองค์กรของแต่ละองค์กรว่าจะไปในทางไหนนะalhamdulillah lah. Dari segi pantakik pula dah. Pantakik ni berarti kata kerja kita buat. Kerja gapo tu kita nak buat dah. Jadi semakin ni buat gapo tik. Ya. Lepas tu nak buat gapo dah, lepas tu dok cedeng hak nak buat gapo. Nak buat gapo dok cedeng ni. Cedeng buat gapo pula. Okey. Maaf saya nak baca pengawasan Thai dah. Nah, ข้อที่1ก็คือสร้างเครือข่ายโรงเรียนที่เข้มแข็งผ่านการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นการขัดเกลาตัซกียะห์ตามมนุษย์การจัดการศึกษาอิสลามตารบียะห์อิสลามียะห์ iaitu tarbiyah islamiyah. Kita nak dari segi al-Islam ni duduk dalam dada dan juga dalam segi praktik dan praktibat. Nah,ขัดเกลาtazkiyah diri daripada akidah dan juga akhlak, suluk dan sebagainya. Dan melalui การทำงานเพื่อสังคม การทำงานเพื่อสังคมเพื่อพี่น้องมุสลิมนะครับแต่ไม่ใช่พี่น้องมุสลิมอย่างเดียวนะครับเราก็มีการทำงางานร่วมกับพี่น้องอื่นๆด้วยครับ sebab sekolah kita pun ada juga orang hak bukan muslim ada ngaji dalam sekolah kita pun setengah tu pun ada juga tak banyak pun tapi alhamdulillah ada juga ataupun ada beberapa sekolah pun besok ada juga sikit itulah kita nak bagi keterangan sikit tentang tarbiyah Islamiyah. Apa kancahการศึกษาตามมโนทัศน์การศึกษาอิสลาม pada tahun kalau tak silap dah 1972 ada panggil ada forum, ada perjumpaan ulama-ulama di bidang pendidikan
ก็คือมีฟอรัมที่อยู่ในด้านการศึกษาการจัดการศึกษาอิสลามปัตตุdijemput ke tu apa รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของประเทศมุสลิมเกือบทั่วโลกmari jumpa di เมืองเจด้าประเทศซาอุดิอาระเบีย kita tu dah jumpa situ untuk bicara kata การจัดการศึกษาอิสลาม atau buat pendidikan Islam orang Islam kita Muslim kita tu nak buat lagu mana lepas tu boleh kesimpulan kata ada tubik kelimah pada tarbiyah Islamiyah, iaitu pendidikan Islam. Lepas tu dia adalah definisi dia tu ataupun ada ni'yam, ada apa hurayah tu kata kan tarbiyah Islamiyah tu lagu mana. อันนี้สำหรับใครที่กำลังศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาอิสลามครับก็อยากจะเชิญชวนแนะนำให้ไปหาข้อมูลและก็ศึกษาต่อว่าตารบียะห์อิสลามียะห์มีความสำคัญยังไงมีเป้าหมายยังไงและฟอรัมในวันนั้นเนี่ยที่เขาจัดการอบรมหรือที่เขาจัดการประชุมสัมมนาในครั้งนั้นน่ะมีมติอะไรอีกเยอะแยะมากมายหนึ่งในมติที่เกิดขึ้นมาก็คือสมัยนั้นsemasa itu apa tu Nayukรัฐมนตรี PM Malaysia sekarang ni Anwar Ibrahim tu dia jadiรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาเลเซีย semasa tu dia pergiประชุมsitu tu pergi forum situ tu klik mari bukalah Mahalai UAA hari terkenal tu Universiti apa Islam Antarabangsa di Malaysia tu sebagai universiti berintegrasi dengan Islam เป็นมหาวิทยาลัยบูรณาการอิสลามหรือเป็นมหาวิทยาลัยที่Islamization lah dia panggil tu dah. Itu salah satu. Lepas tu kita pun ambil falsafah ni juga, ambil แนวทาง apa การจัดการศึกษาอิสลาม apa tarbiyah Islamiyah juga untuk menjalankan nak buat kunafah atau membuat santipah daripada negara kita, pada negeri kita. Ya, salah. Itu bagi sikit keterangan untuk apa tu พี่น้องเราที่อยู่ทางบ้านนะครับได้ดูกันนะครับ Dari segi hak patakit dari pelaksanaan untuk pertama ni agaknya satu orang panggil satu perkara penting dalam sekolahเครือข่าย kita ni. Sebabnya kita apabila kita ada tarbiyah Islamiyah, maka kita letak PAU ni dalam 5 kena tak muasafat untuk mendapatkan tarbiyah Islamiyah ni melalui 15 muasafat. muasafat นี่ sifat-sifat atau kita panggil คุณลักษณะพึงประสงค์ที่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียน กับตัวนักเรียน masalah ada apa ada พี่น้องทางบ้านอย่าทักsikit pada kita saat ni tu common silap sikit tahun hak buat forum tadi tu perjumpaan tadi tu bukan 1972 tapi 1977 dan bukan di Jeddah, di Mekah. Terima kasih pada apa adik kakak yang apa di rumah tu bagi apa betul apa maklumat kita bagi saat ni insyaallah. Okey. Jazakumullah khairan. Dan saya nak baca dengan cara ringkas lah. Cara ringkas kata dalam เป้าหมายที่เราจะดำเนินการตามภารกิจของkita ni lah nak pelajar kita dan juga guru kita dalam sekolah-sekolah เครือข่าย kita dan sekolah-sekolah lain maknanya เครือข่าย ni bukan maksud เครือข่าย sininya kalau hak dalam เครือข่าย dah sekolah lain hak nak nanti kita bicara sekali lagi dah nak masuk dalam เครือข่าย ni atau boleh kedak ke terhenti kepada mana-mana sekolah. Nah sebenarnya untuk masuk เครือข่าย ni ya maftuh buka tapi kena maknanya terima untuk nak terima nak jalan dari segi tarbiyah ni. Ya, kita terbuka lah แล้วก็เปิดกว้างนะครับสำหรับสมาคมในการทำงานร่วมกันนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็มีโรงเรียนหลายๆโรงเรียนพยายามที่จะอะไรนะที่เราทำงานร่วมกันมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราไม่ได้ปิดกั้นอะไรใดๆแต่ว่าก็ค่อยๆขยับกันไปให้ความเข้าใจกันร่วมกันในเรื่องของมิชชั่นและก็พันธกิจที่เราทำร่วมกันครับya segi pertama ni kita dan sebenarnya ikhlas ala ibadah. Jadi kita kena melahirkan sebenarnya kena lahir dari segi ikhlas dari segi segala ibadah. Ini muasafat itu tadi. Muasafat ni. Yang pertamanya ikhlas ala ibadah. Masya-Allah. Jadi kita nak teraplah dari segi amalan semua ni dari segi amalan apa saja gerak-geri kita ni adalah lillahi kerana Allah Subhanahu wa taala. We bergantung semua dengan Allah Subhanahu wa taala. Supaya anak-anak pelajar kita tu buat ibadah yang tetap bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kata billah kerana Allah. Billah dengan Allah nah. Kita duk ngapo-ngapo kita duk dengan Allah semua dah. Walillahi kerana tujuan pun kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Wa akhir sekalinya wa 'alallahi serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini yang pertama ni sebagai asas kepada amalan-amalan yang lain. Sebagaimana dalam hadis-hadis pun mengatakan innamal a'malu binniyat. Amalan itu adalah dengan niat. Ini jelas sekali amal. Dan hadis ini ma'ruf lah, ini ma'ruf riwayat Bukhari dan Muslim lah. Penting sekalinya kena lahir lah. Gerak-geri. Jangan wis sekadar kata ibadat semaya puasa saja ikhlas. Bahkan ibadat-ibadat yang lain pun wis sekali hati sekali dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu lebih penting pada kita hari ni. Jadi kalau misalnya kita buat ibadat, kalau tak kadang-kadangnya tak sakut kejap dengan Allah Subhanahu Wa Taala tu, dia jadi lalai ataupun jadi koksir lah mudah kata dah. Ataupun jadi itulah kita nampak masalah di masyarakat sekarang tu, dengan sebab kadang-kadang boleh jadi ibadat tu Tuhan timur kedak dah. Tapi kita pun nak betul di situ untuk supaya ibadat guru kita, anak-anak pelajar kita semua tu jadi macam ibadat yang sejati lah, ibadat yang Tuhan redha lah, ibadat yang Tuhan timur. Ya, insya-Allah. Okey, itu pertama baru. Yang pertama. Yang pertama dah. Yang kedua pula ittiba' sunnah. Iaitu ikut cara sunnah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengikut pandangan dan penerangan ulama yang mu'tabarin. Dalam semua gerak-geri ni sama ada daripada nak tidur, bangun tidur, nak pergi jalan ke masjid, jalan ngaji dan sebagainya, hidup dalam keadaannya turut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini nak menerapkan dalam hidup pelajar dan supaya jadikan pelajar yang soleh, pelajar yang betul-betul bersifat dengan sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dan yang ketiga pula hasanul khuluq. Iaitu akhlak comel. Wilahirkan pelajar ni akhlak yang comel, akhlak yang baik segi senyum, dari segi salam, bersalam-salaman, tolong-menolong, bantu-membantu di antara satu sama lain. Sebab penting sekali akhlak dalam keadaan suasana sekarang ni. Kerana kita nak beza di antara mengaji dalam masa sekarang ni dan bahwa ยุคปัจจุบันการเรียนมีการในเรื่องของพฤติกรรมอีกต่างหากและว่าในเรื่องของความรู้อีกต่างหาก kadang-kadang diasingkan, dibecek. Ilmu satu ilmu dah, akhlak satu akhlak. Jadi tak apa. Tak bersepadu dah, tak seimbang sekali dah. Dan suh lagi iaitu salimul jism. Kenaมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ที่แข็งแรง sebab kita kena saya kata พลานามัยที่แข็งแรงนี่เป็นจุดสำคัญที่จะใฝ่หาความรู้แล้วก็เป็นจุดสำคัญที่จะทำงานเพื่อพี่น้อง Lepas tu nak buat kita tu badan yang sihat, dia mudah nak tiga perkara yang pertama tadi tu sampai tahap yang apa dah? Yang sampai tahap yang kita nak ada. Misalnya badan kita sihat, mudah juga nak kita tu ibadat tu sempurna. Dia ibadat sempurna tu Tuhan terima dah insya-Allah. Yang duanya kadang-kadangnya ความคิด fikiran kita nak buat di segi akidah, di segi fikiran atas akidah kita pun jadi mudah kita nak fikir sampai tahap tu. Ini penting juga. Yang keempat dah salah dah. Okey. Saya rasanya kalau ayat habis 15 ni pasal apa aja, tapi nak pilih sikit sampai juga sampai subuh nampak dah. Ayat tak apa orang dengar rumah ni. Orang dengar ayat tak apa enggak sebab dia dengar dia boleh tidur. Dengar tidur. Takut negara dulu. Okey, itu sebagai muasafat yang kita panggil tu toyang dah. Minta sama satu lagi muasafat yang penting sekalinya iaitu musahabatul Quran. Kena hidup dengan Quran, hidup dengan sekali Quran. Sebab tu dah dalam kerekai ni kena ada halaqah Al-Quran. Halaqah guru dan juga halaqah pelajar. Kena hidup dalam halaqah ni. Sebab daripada Quran ni lah bertolak segala-gala kebaikan segala-galanya. Insya-Allah. Jadi apabila pelajar duduk sekali dengan Quran dan guru duduk sekali dengan Quran, maka dia ni akan cahaya, ada nur dalam jiwa dia untuk nak belajar ilmu-ilmu dan dapat kehidupan yang barakah. Jadi kalau
sekolah ni ya ada tanya kalau nak masuk dari kayak assalam ni kena gapo arti อย่าภาพกว้างๆก็คือภาพหลักการก็คือยอมรับในการขับเคลื่อน15 ประการนี้ 15 ประการนี้ kalau boleh timur tapi benda ni benda basic benda biasa ya benda ni ada mana sekolah pun kena sapa sini sekolah agama kita tu kan mana-mana pun sapa sini juga ada sekolah mana-mana pun sapa sini juga hanya kita jadi satu persatu maknanya dengan cara kita pecah tubik waktu tubik di 15 kalau sebenarnya muasafah yang sempurna ni hayati jannati madrasati jannati ni nak uyadah anak uyadi hidup kita ni sebagai syurga sekolah kita sekolah sebagai syurga dan juga jamiah siapa peringkat jamiah pun jamiah dalam syurga kita jadi kita kena terapkan Al-Quran dalam hidup dia hidup dengan Quran ni ya supaya jangan asing dengan Quran ครับเราได้พูดถึงในประเด็นเรื่องของเป้าหมายนะครับของนักเรียนนะครับที่สมาคมเราต้องการผลิตออกมาหรือในภาษาอังกฤษเราใช้ว่า student outcome นักเรียนที่ออกมาว่ามีคุณลักษณะยังไงเราก็สมาคมของเราได้ตั้งคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่จะต้องให้เกิดกับตัวนักเรียนทั้งหมดอยู่15ประการด้วยกันเมื่อกี้ดร.ล้อเราก็ได้ไล่เรียงมาที่5ประการนะครับในรวมไปถึงอันดับแรกเลยเรื่องของอากิดะห์นะครับอันดับที่2เลยอิบาดะห์อิคลาสอิบาดะห์อิคลาสคือการทำอิบาดะห์ด้วยกับอีคลาสที่เต็มเปี่ยมเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิลลาฮิตะอาลาแล้วก็อะไรอีกครับซะแล้วเมื่อกี้อิติบะอุซุนนะห์ก็คือแนวทางของแล้วก็การดำเนินวิถีชีวิตเนี่ยตามแนวทางสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เรื่องของพฤติกรรมฮัสนุลเรื่องของอัคลากเรื่องความสวยงามเรื่องของจริยธรรมมารยาทนะครับแล้วก็คุณธรรมจริยธรรมแล้วก็อันที่5เมื่อกี้ซาลีมุลยิสอันที่4เรื่องของพลานามัยที่แข็งแรงที่สมบูรณ์นะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็อันที่5ก็คือเรื่องของซอฮาบะตุอัลกุรอานเรื่องของการขับเคลื่อนวิถีชีวิตของเราด้วยผ่านกุรอานนะครับก็มีอีก10ข้อแต่ว่าก็เยอะเดี๋ยวไม่รู้ทันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวจะถ้าทันเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้กับทางทีม CG เราได้ลองเอามันจะมีเนื้อหาอยู่นะครับที่เราใช้ในการขับเคลื่อนนะครับแต่ว่าหาในอินเทอร์เน็ตตัวไปก็เจอครับใน15ประการสำหรับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน15ประการที่เราจะใช้สำหรับในการขับเคลื่อนนี่เป็นส่วนที่ดร.ล้อเราได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับก็มีอีก10นะฮะก็ลองไปเสิร์ชไปค้นดูเอาเองนะว่ายังไงบ้างโอเคฮะข้อต่อไปที่เป็นมิชชั่นของเรายังไงฮะมัธกิจครับข้อที่2นะครับร่วมพัฒนาและขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการอิสลามฐานอัลกุรอานและฮิกมะห์นะครับแล้วก็ให้อาจารย์ล้อดำเนินการนะครับอันนี้ร่วมขับเคลื่อนพัฒนาการขับเคลื่อนจากการศึกษาการเรียนรู้คือ salah satu daripada mission kita satu lagi iaitu kita kita nak mengajar dalam kelas tu dengan beronakan Islam. Beronakan Islam ni makna kata walaupun kita mengajiวิทยาศาสตร์misalnyaวิทยาศาสตร์ngaji sangkom ngaji apa pun kita kena masuk Islam dalam tu.วิทยาศาสตร์ni Islam kata lagu mana? Macam ni. Ni kita nak buat hak ni udah usaha dah. Jadi kita buat tu tak begitu panggil yang ไม่สมบูรณ์มากนัก tapi kita pun duduk dalam kerabuanที่อยู่ในความพยายามkita nak buat wiadi usaha untuk supaya guru kita tu boleh ngajar macam ni walaupun dia guru bahasa Thai guru wityasat guru khanisat pun dia boleh buat hubungi ilmu wityasat ilmu khanisat tadi tu dengan Islam atau Islam tu kata lagu mana itu beronakan Islam. Lepas tu yang keduanya cara kita mengajar kita nak ambil satu lagi iaitu kita ambil di sini panggil hikmah pedagogi ataupun hikmah approach. Jadi cara mengajar tu kita ambil hikmah ataupun cara mengajar dengan hikmah kita adalah tersedia kita tu cara kita tu kita obrom guru-guru kita, khusus guru kita semua tu supaya masuk khusus wipah atas hikmah pedagogi ataupun hikmah approach ni cara mengajar dia lagu mana untuk nak mencapaikan mengaji beronakan Islam tadi นะครับนี่คือประเด็นข้อที่2เป็นของมิชชั่นของเรานะครับก็คือเราจัดการศึกษาแบบบูรณาการอิสลามในพยายามให้คุณครูของเราได้สอนบูรณาการอิสลามในทุกวิชา
โดยผ่านกระบวนการในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของฮิกมะapproach หรือฮิกมะ pedagogy นะครับที่เราพยายามจะฝึกฝนครูณปัจจุบันนี้นะครับ Ya, biasa tempat kita duk ngaji ni apabila ngaji bahasa Inggeris ni bahasa setengah bukan agama. Apabila ngaji bahasa Thai, bahasa setengah bukan agama. Apabila ngaji bahasa wicawa sains, bahasa setengah bukan agama. Nah, sebenarnya semua sakon agama, tapi penting sekalinya bagaimana kita nak menjadi agama, kita kena masuk sekali. Misalnya kalau ngajar kita atau matahari ambil ayat Quran sakut matahari. Balik Quran ni ada melakon dah. Ya, betul. Jadi ilmu ada dalam Quran. Hanya kita nak gali daripada Allah SWT. Gali kena ya. Cara nak ambil tapi kena pakai Quran ni kena ada Quran dan hadis dalam madah mengajar. Nah, kena integrate, kena duduk sekali campur hak tulah sebenarnya hak tulah ya. Masa-masa dulu kita ada bagi ilmu tu ilmu. Yalah. Itu cara kita. Hak kita nak menggalakkan tiap-tiap sekolah, tiap-tiap guru dalam sekolah jaringan kita untuk mengajar begitu. Ngajar gitu. Sebab kadang-kadangnya berasa kata ngaji kalau dah misalnya kita tak berasa sepengaji wityasat tu adalah salah satu pada ilmu dalam agama, kita rasa apa ilmu ni tak pernah comel mana. Padahal ilmu ni adalah ilmu yang penting untuk kita nak yuk terhadap sangkum lah, nak meningkatkan masyarakat kita supaya jadi masyarakat yang maju lah dah. Kena guna wityasat, khanisat. Tapi apabila kita kita faham kata ini adalah bukan ilmu agama, ya rasa apa jauh. Ngaji tak boleh pahala. Tapi kalau misalnya dia hubungnya dengan Quran, hubungnya dengan hadis-hadis ni, jadi bahasa dia tu salah satunya atas bahasa tu, ilmu ni ilmu agama juga. Lagu tu hak tu kita nak buat salah satu ada bahasa kata macam tu. Ya. Begitu juga kita kata dalam segi contoh-contoh dalam ilmu pun kita buat contoh-contoh yang baik dalam mengajar. Dalam mengajar contoh-contoh yang baik, contoh daripada sahabat, daripada salafus soleh dalam cara hidup mereka bagaimana. Itu penting sekali sebab dalam pengajian sekarang ni dia di rabuk pengendaya sana lah rabuk sekolah ke becak Islam dengan pengawas Islam ni pengapeko hak ni Islam ni bukan Islam dak sebenarnya campur-campur sekali sebenarnya ilmu semua tu ilmu ada Tuhan, ilmu ada Tuhan Islam lah dah semua tu Islam lah, ilmu yang tak redha semua ni bukan ilmu sihir, bukan ilmu tipu ke dah. Tu ilmu memang ilmu yang tak disukai dah. Ilmu yang lain lagi banyak lagi. Penting sekalinya segala ilmu ni kita boleh jadi satu pemimpin masa depan ada kedua-dua ni. Mungkin kata boleh jadi nak มือง misalnya jadikan มืองbetul, tak ada tak ada agama, tak ada dalam jiwa ataupun jadi kerja gapo pun masa depan ni tak ada agama dalam jiwa. Karena asas daripada mengaji dulu, maka membawa kepada kesan pada masa depan. Ya, alhamdulillah. Itu misi kita yang kedua ataupun kerja hak semakum kerekal di Kunapap Assalam kita tu yang kedua. Mari tengok ketiga laguนะ yang ketiga สร้างความร่วมมือเพื่อยกระดับการศึกษากับภาคีเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ kita kerjasama dengan parti kerekal kita negara luar lah dah. Indonesia pun baik, Malaysia pun baik, Brunei, Singapura baik, yang kita ada jaringan juga di antara bangsa tu. Gapo contoh-contoh kerja hak kita buat kerjasama salah sekali. Kita kerjasama kita ada masuk seminar sekali, obrom sekali. Obrom di dua belah pihak. Obrom sekali. Lepas tu bawa guru pergi setang nak seksa, pergi jumpa dengan kerekal kita sana tu. Kalau pelajar-pelajar ni gapo kicakam? Pelajar kicakam kita ada juga kegiatan ni yang selepas dah ni iaitu tarikh 24 sampai 27. Yang lepas dah ni kita ada bawa pelajar kita dalam kerekal kita 90 orang. Hampir 1 orang kalian guru dah. Pergi ruam masuk sekali dengan kicakam kita tahu lusa Nasyat print kita ada print 2023 Perkemahan International. Perkemahan International ni iaitu Kai Nasyat. Dia tak ada guna lusa ada, tapi kebanyakan sekolah pun tu guna lusa. Tapi panggil kita beruniform dah. Kepen kicakam
เป็นกิจกรรมในเครื่องแบบ ซึ่งมันจะมีความหลากหลายนะครับในเครื่องแบบที่มาเลเซียนี่จะมีเยอะมาก itu salah satu daripada kita kerjasama. Dan juga dalam hal gini alhamdulillah 3 buah negara. Indonesia ni 900 lebih. 900 ya. Malaysia ni 3,000 orang lebih. 3,000 lebih. Alhamdulillah. Semasa awal tahun dulu. Tahun 2022, 23 dulu. Dalam masa bulan 1 bulan 2 ประมาณเดือนต้นปีของปีที่แล้วนะปี 2566 ก็มีแคมป์ลักษณะนี้เหมือนกันมีค่ายลักษณะนี้เหมือนกันแต่ว่าจัดที่อินโดนีเซียผู้เข้าร่วมทั้งหมด 15,000 คนณตอนนั้นแล้วก็ปีที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาก็ปีที่ผ่านมานะมาเลเซียเป็นเจ้าภาพini salah satu pada kegiatan kita kerjasama. Ada lagi yang kita buat belum sikit pada ni iaitu pertandingan dari segi akademik. Kita buat dalam 3 negara kita buat Indonesia, Malaysia, lepas tu Thailand kita buat di sini ni ada macam-macam pertandingan lah. Pertandingan buat ceramah, pertandingan buat video klipสั้น untuk video ที่มีประโยชน์นั่นแหละ ceramah agama dan sebagainya. Tilawatil Quran dan macam-macam kita buat. Itu salah satu daripada kegiatan yang kita buat antarabangsa. Ya. Dan satu kegiatan lagi dia ada dia 3 tahun sekali jadi jalpap dah. Dulu 2 tahun dulu di Indonesia, lepas tu tahun baru ni Malaysia. Tahun ni insya-Allah tolong doa. Nah di Thailand kita jadi jalpap. Kita jadi jalpap. Perkemahan saat ni tu. Nama dia tapi nama berlain ni lah. Tempat kita nama IPSIS 2024. IPSIS maknanya Islamic Private School International Scout. Ini kita panggil atau mudah-mudahan atau ค่ายลูกเสือนานาชาตินั่นแหละของโรงเรียนเอกชน waktu kita nak buat pada tahun ni lah yang di atas semakum ataupun Parti Thai kita ni jadi jalurภาพ kali ni kita biasa buat dah sekali di Stun pada tahun 2018 kalau tak silap belum Covid sikit. Itu kita ada jalurภาพ dah sekali. Itu ada jalurภาพ dah sekali. Ini kalau misalnya kita tengok dalam gambar, minta hundur gambar sikit dah ni. Gambar ni ini sebagai Nayuk Sembosa Luk Sia Assalam. Kita. Dan dia di dalam semakum ni Dr. Faisal ni jadi Open Nayuk. Open Nayuk sekali dengan calon. Ya. Okey, itu sebagai satu misi kita. Salah. Okey. Kita kena pergi misi yang lain pula. Ya, insya-Allah ya. Alhamdulillah. Lepas tu satu lagi pula pertukaran pelajar. Tukaran pelajar. Student action. Nak dia lakpian. Dia pun sekolah Al-Amin di Gombak mari buat kegiatan bersama dengan pelajar sekolah-sekolah. Ada beberapa sekolah daripada Malaysia mari bawa guru, bawa pelajar mari pada sini atau kita pergi dengan sekolah Faita di sini pula. Ya. Dan segi guru pun ada juga. Guru dia pun ada hantar mari tapi hanya guru kita tak daftar kerja. Insya-Allah. Masa depan karate kita boleh buat. Ya, insya-Allah. Alhamdulillah ya. Ya. Okey, itu sebagai misi yang ketiga ya Pak. Yang ketiga. Okey, seterusnya? Ya. Yang seterusnya iaitu สร้างช่องทางโอกาสเพื่อการศึกษาต่อที่สูงขึ้นของนักเรียนทั้งในและต่างประเทศ Ya. Nah, ini maknanya kita สร้างโอกาสวิปลาญานี่ dalam เครือข่าย kita ni boleh ngajiระดับ มหาวิทยาลัย ระดับที่สูง ระดับอุดมศึกษา ataupun dari luar dah. Dari luar dah tu dah. Nasyad dah. Nasyad. ทั้งในและก็ต่างประเทศ Jadi kita ni ada usaha. Kata kita nak ambil modal-modal ataupun kita nak pergi jumpa dengan mahalai jamiah-jamiah luar negeri dah untuk supaya kita nak ambil kota terbaik ataupun ambil modal scholarship เนี่ยก็คือเราก็มีความพยายามที่จะเดินสายไปต่างประเทศเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะไปเอาทุนการศึกษามาให้กับนักเรียนในเครือข่ายสมาคมของเราเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เราได้ส่งคนไปเรียนในต่างประเทศมากยิ่งขึ้นsemalam salah saya masuk dengan apa tu nak kata ceramah bukan tapi panggilการแถลงการทำงานhak jaringan kita di Malaysia. Sekarang dia dah hantar pelajar-pelajar dia tu
pergi mengaji negeri luar tu 22 negeri sekarangนะครับก็มีเครือข่ายโรงเรียนเราที่เราทำงานด้วยกันที่ประเทศมาเลเซียส่งนักเรียนนักศึกษาของเขาไปเรียนต่างประเทศอยู่ที่22ประเทศณปัจจุบันแล้วเขาก็มีเขาก็บอกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเขาจะอะไรนะเขาจะขยายอีกหลายๆประเทศทุกภูมิภาคนะครับปัจจุบันนี้มีทุกภูมิภาคเลยฮะทั้งทวีปอเมริกาทวีปอะไรอีกทวีปอเมริกาทวีปแถวตะวันออกก็คือแถวญี่ปุ่นเกาหลีแถวนู้นก็มีออสเตรเลียก็มียุโรปแน่นอนก็มีแล้วก็อาหรับก็มีโลกอาหรับทุกอะไรนะทุกภูมิภาคในโลกนี้เนี่ยเขาส่งไปได้หมดแล้วเราก็InsyaAllah kita pun buat lagu tu juga. Kita pun ada cita-cita nak hantar anak pelajar kita. Sekarang ni kita letak ให้ครบ5ทวีปก่อนให้ครบ5ทวีปก่อน cukup 5 ทวีปdulu. Selepas tu kita ke kira kata nak negara mana untuk nak hantar pelajar-pelajar kita pergi. InsyaAllah minta adik kakak kita semua duk dengar, duk tengok rumah tu doa kita dah. Kita boleh buat. Sebab salah satu daripada nak membangunkan negara kita sebagai negara yang maju, negara yang tidak segi lah, walaupun dari segi ekonomi perbaik, walaupun dari segi gapo tu kita kena salah satunya kena hantar anak pelajar kita gini-gini wai kok supayaนี่masuk kali dengan พันธกิจสุดท้ายก็คือสร้างความร่วมมือยกระดับบุคลากรทางการศึกษาทุกภาคส่วนให้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาทั้งในและการทำประเทศInsyaAllah itu salah satu itu yang 5 pentakit kita semua kita dah buat kerja dalam semakom perkai Kunapap Assalam kita. Okey, kita break sini sikit supaya kalau ada adik kakak di rumah yang nak tukar PKG dengan kita dari segi kacakan seksa ni bolehlah masuk สายสด kita tu. นะสำหรับพี่น้องที่ต้องการร่วมพูดคุยกับเราทั้ง2คนนะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาพูดคุยกับเราได้นะครับตามหมายเลขที่อยู่ด้านล่างนะครับที่ทางทีมงานเราได้ขึ้นหน้าจอไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับyang kita nak buat pada dekat-dekat ni lagu mana? Kerongkan kitikam itu tu gapo lagi tak ada. Salah. Learning tu dia karena apabila kota mari kat luar negeri itu kita kalau ada kadang-kadang ya ada kota mari. Apabila kota mari kita perakat melalui semakom dah. Iaitu ataupun nak tengok gapo tu tengok dalam page fan page Facebook hak semakom kita pun kita perakat dalam itulah dah. Itu sebagai nak kata rekasa pun tak rekah mana dah tapi ada banyak lagi lah yang kegiatan yang kita buatnya oleh semakom ni ครับอันนี้คือเป็นเปรียบเสมือนกับว่ากิจกรรมแล้วก็งานบางส่วนที่ทางสมาคมได้ดำเนินการไปแล้วแล้วก็เป็นในส่วนที่สมาคมเป็นแผนงานของสมาคมที่จะทำต่อไปในอนาคตอันใกล้ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้เราจะกลับมาพูดในเรื่องของเป้าหมายที่เราต้องตั้งเป็นสมาคมเราทำทั้งหมดในพันธกิจ 4-5 ข้อเนี่ยทำต่างคนต่างทำได้ไหมทำไมต้องทำเป็นสมาคมทำไมต้องทำเป็นเครือข่าย sebab apa kita kena buat jaringan tiap-tiap sekolah ambil ni buat masing-masing tu boleh ke tak lagu mana salah kan kita kena buat jaringan salah ya alhamdulillah lah ya sebenarnya atas dasarnya alaikum bil jamaah alaikum itu atas asasnya alaikum bil jamaah sebab tu dah dalam muasafat satu lagi pula dalam yang 15 tadi tu ada juga satunya kata adanya iltizam al jamaah ยึดมั่นในทำงานในเครือข่ายในองค์กรยึดมั่นในการทำงานในรูปแบบของจามะห์ sebab itu salah satu daripada kita nak kata condition ataupun เงื่อนไขของการทำงานอะไรบางอย่างที่นำไปสู่ความสำเร็จที่มันง่ายขึ้นเร็วขึ้นก็คือการทำงานเป็นจามะห์ jadi nak mencapai atas misi ataupun visi kita yang kita buat tadi tu kalau kita buat seorang ni jadi lemah juga kan kadang-kadang buat siapa sekak jalan tu jadi pasal apa pasal cuma pasal tak ada power lah tak ada orang kita nak jalan lagi tapi kalau misalnya kita buat dengan jemaah
nampak demo buat WhatsApp semangat naik atau demo tegar musapa mana WhatsApp nak buat itu kita jadi menambah apa dah menambah power kita lah atas kerja itu yang penting. Sepengah satu perkara lagi hak dalam misi kita hak kita nak jalan ke itu sakut dengan halaqah Al-Quran. Lalu kita ambil daripada kerukai kita ni โรงเรียนที่เป็นแกนนำแกนนำ10-20 warung niแกนนำdulu untuk jalan dengan secara sepenuh lah untuk tarbiyah dalam halaqah Quran kita ni. Berarti sekolah lain pun buat kemampuan ikut kemampuan masing-masing. Tapi ada มีการติดตามมีการรายงานผลก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ตอนนี้เรามีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนนำร่องดีกว่า20โรงเรียนได้20โรงเรียนสำหรับการขับเคลื่อนในระบบตารบียะห์ที่สมาคมได้ดีไซน์ออกมาซึ่งหนึ่งในนั้นที่สมาคมเราได้จัดให้โรงเรียนนำร่องต้องทำก็คือเรื่องของการทำฮาลากะห์กุรอานhalaqah Quran walaupun guru dan pelajar-pelajar kena buat juga halaqah Quran untuk supaya dia tu menambah apa ambil Quran tu boleh mari masuk lah diri dia ni kau banyak lah dah untuk apa untuk dia tu boleh jalan ambil Quran tu untuk jalanเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันitu salah satu kita buat sekarang ni dah 20 buah sekolah ada minggu 2 minggu ni kita ada sorak pula dah ada musyarak pula insya-Allah subhanahu tu. Lepas tu dalam semakum kita tambah sikit dalam semakum kita pun ada มีการประชุมสามัญประจำปีtahun sekali maknanya dalam kemakan ni kena bentai apa yang telah dilakukan apa yang telah dilaksanakan tahun yang lalu dan juga แผนงานที่จะharap jalan lagiที่จะดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านของสมาชิกเรานะครับที่ได้โรงเรียนสมาคมเราได้มีการจัดในการประชุมสามัญประจำปีสำหรับสมาชิกทั้งหมด73โรงเรียนได้มารวมตัวกันมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มาร่วมกันkita panggil apa มาร่วมกันในเรื่องของการประชุมนะ untuk buat kesimpulan atas kerja yang kita lepas dan buat perancangan apa kita nak buat masa depan pula. Tahun ni pada bulan mana tu kita nak buat? InsyaAllah ya dalamระเบียบการni iaitunya bulan 2 InsyaAllah bulan 8ประมาณเดือนกุมภานะครับที่เราจะจัดกลางเดือนกุมภาพันธ์ กลางเดือนกุมภาที่เราจะจัดการประชุมสามัญนะครับสำหรับสมาชิกของโรงเรียนอีกทีหนึ่งGak bagi salah. Satu lagi pula dari segi kegiatan semakum ni apabila ada suatu perkara dalam takut dengan masyarakat lah. Sidqul ukhuwah ni ada dalam tu pun dalam 15 ni ada satu lagi pula sidqul ukhuwah. Kena benar-benar betul dari segi persaudaraan. Maknanya persaudaraan kita di mana dia susah kita kena bantu. Dan dalam apa yang berlaku di dengan saudara kita di Gaza pun dan semakum kita pun kena tolong juga dah. Lepas tu berlaku apa di Mondok dulu dan juga akhir sekalinya banjir ni kita ada dua bentuk pertamanya kita tolong sekolah dari kerai kuat dan sekolah bukan kalau sekolah dari kerai saja dah kita tolong juga sekolah yang lain pun bukan sekolah kerai pun tolong juga sekolah tolong sebenarnya kita bagi semangat haiกำลังใจ itu ini salah satu daripada abang kita salah satu daripada ความสำคัญ kelebihan dengan kita kerja apa tu dengan jaringan jaringan kalau bisa tak buka jaringan ni jadi kadang-kadangnya nampak seperti kalau ada sekolah yang dapat musibah boleh jadi nyanyi juga dan kalau kita ada jaringan ni boleh jaringan inilah yang boleh tolong sama sekali terus sama sekali dan bantuan ni kadang bukan bentuk dari segi bentuk material dan bentuk duit ni saja dah bahkan tenaga jadi sekolah-sekolah apa-apa ni kita kita biar ada sekolah-sekolah ni kita buat satu kelompok dan pergi bantu tolong cuci tolong apa sekali ni dalam sekitar 70 orang di sekolah ni bakat tolong boleh hantar berapa orang 10 orang 5 orang sekolah semakum ni berapa buah sekolah hak kena banjir tu kena banjir ni 5 buah sekolah 5 buah sekolah lepas tu kita punในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาโรงเรียนที่
โดนน้ำท่วมนะฮะก็คือเป็นโรงเรียนสมาคมประมาณ5โรงเรียน ครับ แล้วก็คณะกรรมการแล้วก็ทีมงานโรงเรียนก็แห่กันเดินสายไปให้ความช่วยเหลือแล้วไปร่วมกันล้างห้องเรียนไปล้างห้องสำนักงานกัน แล้วก็รวมไปถึงโรงเรียนที่อยู่นอกเครือข่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใช้เวลาในการเยี่ยมเยียน วันนั้นกี่วันฮะ 2 วันนะครับ 2 วันนะฮะทั้งวันทั้งคืนนะครับที่เดินทางกันไปในวันนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของการทำงานของสมาคมเครือข่ายโดยคุณภาพอัสสลามนะครับในส่วนที่เป็นของภายในสมาคมเองด้วย และในส่วนที่เป็นของอะไรนะการสัมพันธ์นอกกับสมาคมนะฮะkalau kita tengok dalam gambar sekarang tu dah gambar sekarang kita tengok tu ini salah satu pada kita pergi tolong basuh sekolah hak kena banjir dah hak kena air bah hak yang lepas tu Masya-Allah hak kita pergi hak teruk-teruk sekalinya sekolah As-Samadi Samadi di Telubeh di Telubeh ni banyaklah musibah tu kena bertosab dah pada sekolah kita tu. Tapi insya-Allah kita pergi ziarah bagi tenagaให้กำลังใจระหว่างกันนะครับในเรื่องของการอะไรนะกำลังใจนี่แหละนะครับสำคัญสำหรับการขับเคลื่อนต่อไปของโรงเรียนเพราะว่าหลายอย่างทรัพย์สินเองอะไรก็บั่นทอนพอสมควรDan satu lagi pula yang agaknya penting pula dalamเครือข่ายdalam semakom kita ni ในเรื่องเกี่ยวข้องที่กับอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงต่างๆนี่สมาคมเราพยายามที่จะพูดคุยกันว่าประเด็นนี้เราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ ให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ในส่วนของทางราชการแล้วก็มีการประสานกับทางราชการมีการร่วมมือในทุกๆอย่างเรื่องของการศึกษานะครับแล้วก็ไม่ได้แยกว่าประเภทไหนประเภทใดนะครับถือว่าทุกคนก็คือเป็นพี่น้องกันแล้วก็ทุกคนก็คืออยู่ในพื้นแผ่นดินเดียวกันอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพันธกิจนะครับเป็นส่วนที่เราได้ขับเคลื่อนกันณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันของสมาคมเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพอัสสลามในค่ำคืนนี้เปรียบเสมือนการมาแนะนำแล้วกันนะว่าเราก็มีสมาคมหนึ่งเนาะที่ทำงานลักษณะอย่างนี้แล้วก็กำลังขับเคลื่อนสมาคมในรูปแบบอย่างนี้อยู่ในเรื่องจากการศึกษานะครับทุกวันนี้ก็มีนักเรียนที่ออกมาเป็นผลผลิตเข้าไปสู่มหาลัยก็สามารถที่จะใช้เขาเรียกนะผลของการตัรบียะห์ตัวเองในโรงเรียนสมาคมและสามารถไปขับเคลื่อนอะไรนะการทำงานเพื่อสังคมทั้งนอกสถาบันการศึกษาและก็ในสถาบันการศึกษาในสถาบันการศึกษานี่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการไปทำงานในชมรมมุสลิมในองค์การบริหารส่วนเกี่ยวกับนักศึกษาเกี่ยวกับนิสิตในมหาลัยต่างๆนะครับก็เป็นโรงเรียนเป็นนักเรียนที่มาจากโรงเรียนในสมาคมของเราเนี่ยอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับอยู่ไม่น้อยเหมือนกันก็ฮัมดุลิลละห์นะครับที่นั่นคือผลผลิตที่มันเกิดขึ้นและก็สิ่งที่เราอยากจะเห็นมากที่สุดก็คือการที่เราสามารถผลิตนักเรียนแล้วก็เอาไปใช้ผลิตนักเรียนแล้วก็ไปร่วมกันในการขับเคลื่อนสังคมร่วมกันในการขับเคลื่อนสร้างความสวยงามของสังคมแบบที่อิสลามเราอยากให้มันเกิดขึ้นjadi kita nak anak-anak pelajar kita yang tubik tamat pada sekolah kita tu boleh kerja agama boleh kerja untuk bantu masyarakat supaya jadi masyarakat kita ni sebagai masyarakat yang begitu elok di sisi Islam kita. Lepas tu cara kerja ni maknanya we boleh kerja dengan setiap peribadi, setiap ongkor mana-mana kita boleh kerja belaka. Boleh masuk belaka. Boleh masuk belaka. Itu satu daripada hak kita buat yang boleh kata berjaya dah sikit pun. Alhamdulillah. Nampak dah sikit tu. เป็นความสำเร็จเล็กน้อยที่มันเกิดขึ้นจากเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้แต่ว่ามีอีกเยอะที่เราต้องทำงานหนักอีกหลังจากนี้ครับหลังจากนี้ก็ต้องขอดุอาจากพี่น้องนะฮะดุอาให้กับสมาคมเราด้วยให้เป็นหนึ่งในองค์กรแล้วกันนะครับที่สามารถจะสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพแล้วก็มีจิตใจที่สวยงามร่วมกันกับเพื่อนสังคมต่อไปนะครับก็มีสายจะเข้ามาไหมคะเนี่ย ร่วมพูดคุยกันแล้วก็พูดคุยกันมาพอสมควรสำหรับ2คนนะครับในการ
เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสมาคมของเราในการขับเคลื่อนของเราณปัจจุบันนี้นะครับในปัจจุบันนี้แต่ว่าสมาคมเราไม่ได้เดินเป็นลำพังเนาะเราก็มีเครือข่ายอื่นอีกในประเทศที่เราร่วมกันขับเคลื่อนเหมือนกันอย่างล่าสุดช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาสมาคมและรวมตัวกันกับองค์กรมุสลิมและสมาคมโรงเรียนอื่นๆอีกสมาคมโรงเรียนประจำจังหวัดต่างๆนราธิวาสยะลาปัตตานีสงขลาและก็สมาคมครุสัมพันธ์ครูตาดิกาต่างๆเรามาจัดเวทีเสวนาเชิญนักการเมืองช่วงนั้นกำลังจะเลือกตั้งแล้วก็เชิญกันมาร่วมกันพูดคุยเพื่อที่จะสร้างความตระหนักให้นักการเมืองที่จะมาบริหารประเทศเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาโดยเฉพาะณเวลานั้นเราให้โฟกัสมายังการจัดการศึกษาในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทำไมต้องโฟกัสตรงนี้ทั้งที่สมาคมเราเองก็มีสมาชิกทั่วประเทศเนาะทั่วประเทศแต่เราโฟกัสตรงนี้เนื่องจากว่าเราอยากจะเห็นการจัดการศึกษานโยบายของพรรคการเมืองที่ลงมายัง5พื้นที่ซึ่งมันมีความลักษณะพิเศษนิดนึงนะที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆเนี่ยจะดูซิว่าเขาจะเอานโยบายในรูปแบบไหนในการขับเคลื่อนการศึกษาในพื้นที่ของเราอันนี้ก็เป็นหนึ่งในงานที่สมาคมได้ทำก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับสลับก็นอกจากการศึกษาที่อยู่ในโรงเรียนนะครับก็มีเรื่องของหลากหลายนะครับตอนนี้มีสายเข้ามานะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับสายแล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับสักครู่หนึ่งนะฮะอัสสลามุอะลัยกุม Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada Ajar Abdullah, pada Ustazah saya Ilham นะ ยาวะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ sayaติดตามฟังตั้งแต่ต้นครับ terima kasih อาจารย์อิลฮามรองผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามอาจารย์เรียนเชิญเลย ada apa yang kita lakukan เชิญเลยครับครับผมก็รู้สึกยินดีและก็ดีใจมากนะกับพัฒนาการของโรงเรียนในเครือข่ายอัสสลามนะครับsayaเองก็เคยอยู่โรงเรียนหะดีษวิทยาคารนะโดยงานเป็นรับเซ้งกิจกรรมแล้วก็เห็นว่าตั้งแต่ต้นในมุลมาอัลลอฮ์โกมยูซุมอิมะนี่ก็ได้มีความคิดนะแนวคิดพยายามที่จะทำให้เกิดโรงเรียนเกิดหลักสูตรนะครับในลักษณะที่พยายามที่จะให้ความสำคัญกับศาสตร์ความรู้นะในด้านต่างๆทั้งในวิชาการสามัญนะครับและก็กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพในเชิงของสามัญสำนึกนะของความเป็นมุสลิมของความเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ดีนะวันนี้saya kataตอนนี้อัสสลามก็เราก็เดินทางมาไกลพอสมควรละแล้วก็ผมก็ขอดุอานะก็ให้โรงเรียนในเครือข่ายอัสสลามสมมติอยากจะกระตุ้นยืนยันสาระยืนยันในงานแนวทางของการที่จะพัฒนาโรงเรียนถึงแม้ว่าความยุ่งยากมันจะเยอะแหละapa saja yo mulai elo นี้แน่นอนว่ามันมีความยากลำบากนะครับแล้วก็ต้องใช้ความอดทนต้องใช้พละกำลังทั้งทรัพย์สินทั้งความตั้งใจของคุณครูของผู้บริหารsemua tuh tapi saya รู้สึกประทับใจAllah kata kita nak kerjasama dah kita อยากจะทำงานในส่วนของความเป็นญะมาอะห์บอยมีความเป็นญะมาอะห์เนี่ยแน่นอนความเข้มแข็งความต่อเนื่องของการทำงานมันจะเกิดขึ้นอยากจะบารอกะห์ในศาลามีความบารอกะห์แล้วก็ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดูโรงเรียนสาธิตอิสลามอัตยาปมีอะไรที่จะขอนะครับในส่วนของการแชร์ริ่งต่างๆทุกเราคิดว่าเราก็ต้องช่วยกันนะครับในโรงเรียนซุมมัวติดต่อดูว่าเราควรเป็นภาครัฐเป็นภาคเอกชนผมว่าเมืองไทยเราต้องการทำงานแบบเครือข่ายนะครับแล้วก็สุปการีเป็นประเทศสิงคโปร์เองก็ดีหรือประเทศที่มีความเจริญในด้านการศึกษานี่ya tak baju sama sekolah ya baju sekolah kata จะสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพให้กับสังคมนี้ให้กับประเทศนี้อย่าดีการซุมมัวต้องเป็นความสำเร็จของทุกโรงเรียนนะก็เป็นความสำเร็จร่วมกันของคนทำงานด้านการศึกษาอันนี้ผมว่าสำคัญก็salah minta doa di Rabbana Assalam kalau Assalam kita itu ya diเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ผลิตนักเรียนที่มีความเป็นผู้นำแล้วก็รับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์รับใช้สังคมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง
นะครับเป็นปัจเจกที่มีความเข้มแข็งทั้งวิชาการสามัญและก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่ออิสลามต่อสังคมที่เขาอยู่ya sekali lah ya terima kasih terima kasih barakallah fiik ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็อาจารย์อิลฮามนะครับจากโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามนะครับของมอปัตตานีนะฮะก็มาร่วมให้ความคิดเห็นและก็ให้กำลังใจกับคนทำงานนะฮะของสมาคมญะซากุมุลลอฮ์ค็อยรนะครับสำหรับอะไรนะกำลังใจ คำพูดดีๆที่เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานอย่างยิ่งนะครับโอเคครับก็มาถึงช่วงท้ายของรายการของเรารายการพิเศษของเราในค่ำคืนนี้แล้วนะครับก็อยากจะให้อุสตัดละทิ้งท้ายสักหน่อยหนึ่งนะครับสักนาที2นาทีให้กับผู้ที่กำลังรับฟังรายการของเราในวันนี้หรือคนที่อยู่ในวงการการศึกษาที่อยากจะขับเคลื่อนสังคมที่สวยงามด้วยกันลักษณะนี้ว่ายังไงบ้างดิฉันสาระครับก็บิสมิลลาห์วะศอลาตุวะสลามุอะลัยฮิครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับด้วยทิ้งท้ายตรงนี้ก็คืออยากจะขอความร่วมมือมากกว่านะครับขอความร่วมมือจากพี่น้องผู้ปกครองนักวิชาการทุกคนนะครับด้วยช่วยการเสนอความคิดเห็นเสนอแนวทางอะไรต่างๆเพื่อที่จะไปพัฒนาร่วมกันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงบันดาลจงให้ความโปรดปรานนะครับแล้วก็ให้ความง่ายดายในการทำงานยามะทำงานเพื่ออุมมะห์นะครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่ให้ได้ความร่วมมือแล้วก็ที่ได้ให้ความสำคัญนะครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรนะครับก็ในช่วงท้ายนี้นะครับในช่วงท้ายนี้ก็เราทั้งสองคนนะครับทั้งดร.ลอฮ์และก็ผมเองก็ถือว่าเป็นบุคคลเล็กๆที่มาร่วมทำงานนี้เราก็อยากจะให้ยกการศึกษาของบ้านเราในยกระดับนะครับในรูปแบบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรดออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดปรานนะครับเราก็มาร่วมกันทำงานนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้แต่ละโรงเรียนนะครับมาร่วมขับเคลื่อนการศึกษาทุ่มเทในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพยกระดับลูกๆเยาวชนของเราเพื่อจะได้เป็นคนที่เติบโตมาร่วมกันทำงานขับเคลื่อนสังคมที่สวยงามต่อไปแบบที่อิสลามต้องการในอนาคตเนาะอันนี้คือเราก็เป็นคนเล็กๆคน2คนแล้วก็ทีมงานของพวกเราอีกที่อยู่ทุกวันนี้ที่ร่วมทำงานกันแล้วก็อยู่ทำงานกันไม่ได้เชี่ยวชาญไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่เพียงแค่ว่าถ้าอยู่เฉยๆไม่ได้ทำมันก็ไม่รู้จะไปตอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไงนะแล้วก็ได้ให้เราได้ทำงานตรงนี้เพื่อที่จะอยากจะเห็นนะครับความสวยงามนะครับเท่าที่เราสามารถทำได้นะครับเท่าที่เราแล้วถึงแม้เรายังไม่อะไรนะไม่เกิด Impact หรือความสำเร็จตามที่เราต้องการก็ตามทีแต่ว่าเราคิดว่าการทำไปเรื่อยๆของลักษณะนี้วันหนึ่งอัลลอฮ์จะเห็นความพยายามของเราแล้วก็ตอบแทนการทำงานของเราด้วยกับการให้มิชชั่นหรือวิชั่นของเราประสบความสำเร็จในอนาคตครับผมครูอับดุลลอฮ์เซงนะครับดำเนินรายการที่พูดคุยกันในวันนี้ร่วมกับดร.อับดุลลอฮ์ยิลอนายกสมาคมเครือข่ายคุณภาพอัสสลามนะครับคงจะจบการพูดคุยนะครับกับทุกท่านนะครับในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ร่วมรับฟังนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอะไรที่ดีๆเราร่วมเอามาใช้ในการขับเคลื่อนสังคมกันต่อเนาะอะไรที่ผิดพลาดของเราทั้งสองคนนะครับคืนนี้ต้องขออภัยด้วยณที่นี่นะครับเราสองคนก็ต้องจากลาจากนี้ไปก่อนนะครับในการพิเศษพบกันใหม่ในโอกาสหน้าซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับถ้ามีโอกาสเราได้มาพบกันอีกนะครับเราสองคนคงจะเพียงเท่านี้ในค่ำคืนนี้ครับอับบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ